komen ustaz tetap faham wahabi Saya rasa tak melibatkan penyelewengan akidah Kemungkinan terdapat penjagaan Percanggahan mazhab dan apa komen Dan setengah pihak me, menyibuk nak tangkap orang Sedangkan mereka tidak begitu faham Dan arif tentang fahaman tersebut Jabi ni bak wahabi Dia wahabi ni Banyaklah benda-bendanya Tapi di antara benda yang salahnya Mereka ini menimbulkan Maknanya perbalahan Eh? Ha. Apa itu wahabi? Dan bagaimana wahabi ini menjadi istilah dalam Islam Sedangkan saya dapati ustaz-ustaz yang digelar wahabi ini Mengajar mengikut dalil dan sunnah Gini tuan-tuan Wahabi ini sebenarnya ustaz juga yang bawa Ustaz juga yang guna label wahabi ini Orang awam ni bukan tahu wahabi datang pada mana Yang bawa label wahabi itu ustaz sendiri Ustaz yang tak setuju dengan ustaz lain Ada beza pendapat Jadi dia tak setuju dengan ustaz tu Dia label ustaz tu wahabi Dan sampai sekarang tuan, tuan saya pun tak jumpa ta'rif ataupun definisi yang tepat untuk wahabi. Halo semuanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Berjumpa lagi dengan saya, Maryat TV Oke, okay, apa kabar hari ini? Merudahan kabar daripada Anda semuanya Semoga baik-baik saja Oke, okay, seperti biasa, Jom Di video kali ini kita mengaji Mengaji kepada dua Ustadz di Malaysia Ada Dokter ada Ustadz Azari Terus dan juga ada Dokter Rozemi yang dimana kali ini kita sama-sama membahas tentang bahayanya wahabi bahayanya pemikiran wahabi kata Ustadz Azhar itu wahabi ini pemecah belah umat wahabi ini berbahaya pemahaman wahabi ini perusak perusak bagi generasi-generasi Islam berikutnya yang berpedoman kepada aswaja atau ahli sunnah wal jamaah tapi hal itu dibantah oleh Dr. Rozaimi sebagai Dokter atau Ustadz Perlis Atau Mufti Perlis yang dimana Beliau ini dijuluki sebagai Wahabi Disebabkan karena tidak mau kuno Tidak mau tahlil arwah Tidak mau maulid uh, Tidak mau uh, Hari ketujuh hari Pokoknya tidak mau hal-hal yang tidak berkenan dengan agama Tapi dilakukan oleh Ahli-ahli uh, sunnah teman -teman, ya Wow, ini sangat menarik sekali. Benarkah Wahabi ini berbahaya? Bagaimana tanggapan dua ustadz sekaligus di Malaysia kali ini? Oke, seperti biasa, sebelum kita mendengar ceramah kali ini, saya Mary ingin mengajak Anda semuanya, khususnya umat Muslim atau yang sedang nonton video ini, untuk selalu dan terus-terus selalu istiqomah membiasakan diri berselawat terlebih dahulu. kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma sallallahu Muhammad wa ala ali Muhammad mudah-mudahan beliau kelak senantiasa memberikan pertolongannya kepada kita semua senantiasa memberikan syafaatnya juga kepada kita di yaumil qiyamah nantinya oke okay, seperti apa videonya jom kita simak bersama-sama let's go 3 ustaz tentang pemahaman Wahabi saya rasa ia tak melibatkan penyelewengan akidah. Kemungkinan terdapat pengekangan pencanggahan mazhab dan apa komen dan setengah pihak me, menyibuk nak tangkap orang sedangkan mereka tidak begitu faham dan arif tentang pemahaman tersebut. Ya abi ni Wahabi. Di Wahabi ni banyaklah benda-bendanya tapi di antara benda yang salahnya mereka ini menimbulkan maknanya perbalahan Nah, ah, dalam masyarakat situ tak kena masalah mu nak pakai mas, uh, pendapat mu tak ada masalah tapi maknanya menimbulkan perbalahan dalam masyarakat masyarakat kita ni hak balah dah wak timbul pula kau hak balah situ tak kena nampak tak Nah, ah, orang baca kunuk marah orang orang baca kunuk terajang orang di Saudi terajang orang haji Malaysia berhenti di sebuah surat perjalanan nak pergi ke Mekah nak tengah jalan mayang subuh lewat dah dia habis dah semayang dia semayang dua orang ni saya pak dia kata haram haram kata. Ah, ini wahabi ni jahat nampak ha, ah, mari sini pula duk marah orang baca talking marah orang buat Tahli nah, jadi bila marah marah lagu tu benda tu khilafiah orang faham dah jadi pergi marah benda, benda lagu tu jadi perbalahan ha, ah, buah tu dah oleh nampak tak ha, ah, situ dah kena Patut masalah tangkap pula bukan. Hati sebagai pengajaran. Nah, bila kita buat kau orang gitu, orang buat kita balik kau nak tengok kita lagu mana. Nah, ha, ah, sebab dia ni tidak bila dia berkuasa itu masih menjadi mufti. Nah, dia telah tidak memberi kebenaran kepada dua orang ulama besar daripada Yaman. Ia dijemput oleh orang untuk memberi syarahan. Dia guna kuasa mufti dia dia hasut jangan beri ngajar dalam negeri itu hak dia jadi mufti ha? tak beri tahu dia kalau ngajar nak takat jadi bila dia pergi di Selangor orang balas balik orang dia buat korang itu eh pandai pula dia terasi hati dah dicamai tak orang buat tu tu dah ha? kita buat korang tak apa orang buat kita nak marah tak nak ha. padahal yang dia halang tu ulama' tersohor dia ayah, bukan ayah. ulama' apa ustaz je faham lagi? Ah, ha. lama terjuk. <coughs> kita ka, bukan kata itu bagus semangat kita tapi jangan lagu-lagu orang. Kita bawa pendapat kita. Pendapat kita tak ada tahlil. Ada ya tahlil. Orang kampung nak tahlil dia asal marah. Pasal ha? benda pihak Jadi gi marah pula balah kampung. Nah, jadi anak-anak murid -anak dia pula jadi samsing pula nak ludah lah mulut tok guru. Nah, nak cabar orang kampung. Tok imam ni dak ikut jadi balah dia. Nah, <coughs> ha, buat mayang suku dah pula. Ha, tak macam eh. Nah, batu kena ngindik 2 3 4 buah negeri, tak benar dia mengajar. Faham tak benar dia mengajar? Oh, Masuk mengajar tak boleh. Nak pergi teluk cepat dak makan angin tak apalah. Nampak tak? Ha, sebab dia menimbulkan porak peranda. Dan kita pernah bercakap dengan Nabi dia Dan kita pernah bercakap dengan kumpulan kepala seperti ini, dia cakap sombong. Allah. Dia ego, tidak hormat ulama ulama. Nampak? Ha. Imam Ghazali tu dia kata ulama sesat. <laughs> Imam Ghazali. Bukan Haji Ghazali. <laughs> jalan oh, lainnya. jadi iya teman-teman ya orang-orang yang digelar Wahabi ini terkadang merendahkan Mazhab teman. Salah satunya adalah Mazhab Syafi'i yang dikatakan bahwa ulama itu tidak begitu Jo terjohor. Padahal anda itu hanya seorang Ustadz ulama terjohor teman-teman yang memiliki tingkat tertinggi kealimannya luar biasa. Ini ini dikritik oleh Ustadz Azhari ah, karena wahabi itu kenapa berbahaya karena mengharamkan tahlilan untuk arwah mengharamkan orang yang baca kunut mengharamkan orang orang yang maulidur rasul dan sebagainya ini yang berbahaya katanya tuan teman ya oke okay, kita dengarkan lagi ini <tid> imam ghazali nah imam ghazali yang dipersetujui ramai nah imam syafi'i itu dia kata dok tu bukan haji syafi'i nah buka kita prepaid haji bukan Imam Syafi'i dia kata tak pakai. Ani ah, ni dia naik sampai takabur. Jadi benda-benda lagu ni tak baik di dalam masyarakat. Patut hmm. Atas kerajaan perlu bertindak. Yeah. Nah, Nak? Ha. Hmm. lagi. Okey, lanjut. Sekarang ramai kerajaan. ustaz hingga orang awam sendiri terikut melabel yeah. ustaz itu ini Wahabi. Boleh ke doktor jelaskan apa itu Wahabi? Dan bagaimana Wahabi ini menjadi istilah dalam Islam sedangkan saya dapati ustaz-ustaz yang digelar Wahabi ini mengajar mengikut dalil dan sunnah. Gini, tuan-tuan. Wahabi ini sebenarnya ustaz juga yang bawa. Ustaz juga yang guna label wahabi ni. Orang awam dia bukan tahu wahabi datang dari mana. Yang bawa label wahabi tu ustaz sendiri. Ustaz yang tak setuju dengan ustaz lain. Ada beza pendapat. Jadi dia tak setuju dengan ustaz tu. Dia label ustaz tu wahabi. Dan sampai sekarang tuan-tuan. Saya pun tak jumpa tarif ataupun definisi yang tepat untuk wahabi. Ada yang kata wahabi tak ikut dengan tak terikat dengan satu mazhab. Mula-mula dia kata tak pakai mazhab. Kemudian bila tengok, eh, takkan kot Ustaz Wahabi tak mazhab? Dia, dia mengajar kitab fitman haji. Ah, tak, Tepang yang bahasa. tak pakai satu mazhab tu Wahabi lah. Kalau tak pakai satu mazhab Wahabi, orang Melayu semua Wahabi semua. Sebab sebanyak benda yang kita tak terikat dengan mazhab syafi'i. Jadi, saya pun tak tahu Wahabi tu datang dari mana. Melainkan saya ingat, Wahabi ni adalah istilah ataupun label yang digunakan untuk orang yang kehabisan hujah. Oh. Nak bincang panjang-panjang, tak pandai. Orang Bodo. duk pinjang dalil ni Da'if sebab ni Ulama' ni kata macam ni Dia tak arti Ha? Habis <laughs> Habis cerita Tutup buku Sebab dulu orang suruh pergi belajar Dia tidur Orang suruh pergi belajar Orang yang memberi gelar kepada Ustaz Abdul Wahab adalah orang yang bodoh berarti Orang yang kehabisan hujah Orang yang tidak tahu apa-apa Secara otomatis berarti doktor Ustaz Tazari itu orang yang tidak tahu hujah, tidak tahu dalil, tidak tahu hadis teman-teman. Sehingga dia itu memberi gelar kepada orang yang lebih pintar itu wahabi Yang tidak sepemahaman dengan beliau Wow Gila ngeri ini Dia penting Jadi bila orang belajar bincang benda tinggi-tinggi Dia tak dia tak apa nak erti Dia tak apa nak faham Jadi benda yang dia rasa Tidak, tuan-tuan, benda ni berlaku Zaman dulu 20 tahun dulu, 30 tahun dulu Kan? bidang agama ni bidang yang yang orang tak berapa nak belajar sangat betul? pilihan tak akhir dah tak dapat belajar yang lain-lain baru belajar agama betul? <tuh> ada sebahagian bukan semua sebahagiannya mengaji agama sebab apa? sebab dah tak, tak, tak layak nak belajar bidang, bidang lain dah tak layak belajar yang lain bidang agama lepas tu dia pergi belajar dia ambil sijil dia dapat pergi satu negara belajar agama di satu negara ada universiti kat luar negara universiti agama kuliah tak wajib pergi kuliah tak wajib pergi dia kat sini pun dia malas dah pergi pula negara sana musim sejuk lagilah sedap duduk bawah selimut memang tak pergi kuliah lah bila tak pergi kuliah dia buat apa? dia pergi meniaga bawa orang pergi travel meniaga tiket kapal terbang so dia bisnes bila nak periksa barulah dia pergi kelas. Pergi kelas nak ambil syllabus exam. Balik-balik daripada syllabus exam, dapat syllabus exam ni baca. Dia hafal. Dia tak faham pun dia hafal. Hafal, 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 hafal. Masuk final exam dia tuang balik apa yang dia hafal. So keluar keputusan 50%. Maksudnya 50% daripada ilmu dia betul, 50% lagi tak betul. Betul tak? Kalau orang 50% dia punya dia punya keputusan, maksudnya 50 yang dia jawab tu tak betul, 50 betul. Tapi oleh kerana itu final exam dia tak tahu mana yang betul, mana yang tak betul. Jawapan dia. Maka bila dia balik, orang panggil dia ustaz. Dia pun mengajar. Sekad, sekadar yang dia faham lah. Jadi ada orang yang mengaji agama, memang pilihan dia belajar agama. Dia minat belajar agama. So dia dapat keputusan cemerlang. Dia balik, dia sambung dia sambung master pun cemerlang dia balik dia sambung PhD pun cemerlang dia balik oleh kerana cemerlang orang minta dia mengajar mengajar di mana kalau dia PhD di universiti di universiti jadi Pensyarah universiti dia mengajar di universiti lepas orang panggil dia berceramah dia mengajar masyarakat sekadar yang dia faham jadi ada ustaz yang tak buat hati pasal apa? sebab dia tak faham macam mana pensyarah tu boleh faham? ada kuasa sikit kat dia jawatan sikit kat dia dia halang tak boleh biar ni ya. ah. <laughs> tu je tu je pertarungan mencari pengaruh tuan-tuan jadi sebab tu kan kita doa lah mudah-mudahan benda ni tuan-tuan jangan duk ikut lah label-label orang ni ha? zalim kat orang kita tak bagi dia mengajar sedangkan dia ada ilmu apa kita nak alang dia kalau betul dia tak betul di mana-mana tolong panggil dia. Awak ada kuasa awak panggillah dia bagi pejabat. Okey, saya dengar ada ceramah ustaz ni tak betul, ini tak betul. Kalau orang tu rasa macam dia salah faham, dia boleh hura, dia boleh huraikan. Jangan sekat sebelum sebelum dipanggil untuk membela diri. Kita berada dalam negara Islam. Mana boleh label orang halang orang sekat orang tanpa diminta untuk bela diri. Kan tak, tak adil tu. Plus Setiap kali lepas salat jemaah, imam biasanya baca wiri secara kuat. Apa yang perlu dilakukan? Oke okay, teman-teman semuanya, itulah video reaction hari ini. Jadi itulah gelar wahabi. Gelar wahabi ini diberikan oleh ustadz yang tidak tahu hujah, tidak tahu hadis, tidak tahu ilmu fikih. Itulah maksudnya mungkin teman-teman ya. Kalau Karena yang diberi ustadz-ustadz yang diberi gelar wahabi oleh ustadz lain itu ustadz yang hujahnya itu sesuai dengan sunnah Nabi, sesuai dengan hadis-hadis dan Al-Quran. Letak bahayanya Wahabi itu di mana? Kalau memang hujahnya sesuai dengan hadis dan Al-Quran, letak bahayanya di mana? Kan seperti itu. Jadi Dr. Razaim ini menjawab kritikan dari para ustadz ustadz ahli sunnah wal jamaah seperti ustadz Azari Drus, seperti ustadz Wadi Anwar, seperti ustadz Ahmad Husam, banyak seperti ustadz eh uh, apa ya Datuk Azim Ilyas jadi tak terima Dr. ini diberi gelar Wahabi karena kenapa simple teman kenapa Dr. Rozayamin diberi gelar Wahabi oleh Ustaz Ustaz Maswaja Ma karena Dr. Rozemi menantang tahlil arwah yang yang di mana arwah itu kata rukunul tidak sesuai dengan hadis dan uh, sunnah nabi uh, merayakan maulidur rasul yang di mana tidak pernah dicontohkan oleh Nabi uh, kunut yang di mana Nabi tidak pernah uh, baca kunut katanya teman-teman maka dari itu mereka dibeli gelar Wahabi seperti itu dan bahaya karena mengharamkan amalan-amalan orang lain yang tidak sesuai dengan sunnah Nabi. Oke, okay, mudah-mudahan video ini bermanfaat, penuh dengan ilmu, penuh dengan keberkahan juga buat uh, kalian yang suka dengan video ini silahkan bantu dengan cara menekan tombol like, comment dan share seperti biasa jangan lupa di-subscribe terlebih dahulu channel daripada Mer React TV ini. Baik, kita akhiri dengan kalimat hasbunallah wa ni wakil, Niman man nasir wallahu billahi lan Kita ketemu di next video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.